Bismillahirrahmanirrahim. We start our class today with Umul Kitab Al-Fatihah. Okay, so we have come to your last chapter, which is about logical addressing. So we have come a long way. So kita dah belajar memula the introduction to data communication and networking, apa tu message, apa tu media, apa tu protocol. Dan dalam protocol kita belajar about the several standards, kita belajar about OSI layer, dan kita juga belajar the current de facto standard, which is TCP/IP. Okay, so bila kita belajar dalam this standard, okay, so saya nak recap balik, kamu ingat tak? Okay, layer satu apa? Siapa kat sini boleh beritahu? Apa layer satu? Anyone? Hello? Okay. Layer satu kita ada physical. Okay, layer dua kita ada data link. Layer tiga kita ada network. Okay, ni so ni TCP/IP lah. So layer 4 kita ada transport, dan the upper layer kita ada layer 5, which is the application. So kita dah belajar sebelum ni dalam kita belajar pasal internet ataupun wired LAN. Untuk layer 2 addressing, which is data link, kita ada physical addressing, which is MAC address. Dan kalau dekat transport, kita ada what we call as ports. Tapi untuk network layer, okay, kita ada logical addressing. So kalau kita menggunakan protokol IP, internet protocol, so kita ada IPv4 dan IPv6 addressing. So for today, itu yang kita akan belajar lah. Okay, logical addressing IPv4. Okay, boleh ada soalan setakat ni? Boleh teruskan? Hello? Boleh, sir. Okay. Right, so the objective is first, we will discuss the structure of IP address and demonstrate the ability to convert between 8-bit binary and decimal number. Given an IP address, you should be able to classify the type of IP address and describe how it is used in the network, and explain how addresses are assigned to network by ISP and within network by administrator, and determine the network portion of a host address and explain the role of subnet mask in dividing network. Okay, so penting eh konsep subnet mask ni, pasal dalam IP address ni kita sebenarnya ada network portion dan host portion. Okay, so contoh eh, saya buka saya punya PC. So dekat my command prompt, so saya nak tengok my IP address. Saya connected dengan Wi-Fi, dengan saya punya Wi-Fi dekat rumah. Okay, so of course interface dia adalah wireless LAN interface. Okay, so dekat sini, this is my physical address. So this is my MAC address of my wireless network adapter. But dekat sini, dia akan assign IPv4 address. Nampak kat sini. So my host, my laptop, IPv4 address is 192.168.1.9. But in this address, there is a network portion and host portion. Maksudnya daripada IP, walaupun this is the host, this is the my host IP address, so menggunakan subnet mask yang diberikan, that's why dia ada beri subnet mask. Dekat sini kita tahu apakah network address, my network address. So macam mana nak buat? Contoh eh, paling simple. Okay, kita tukar ni semua kepada decimal, kepada decimal apa, kepada binary. So kalau contoh, so 192.168.1.9. So subnet mask yang dia beri adalah 255.255.255.0. Ataupun sebenarnya kalau kita convert ni kepada binary, so sebenarnya dia adalah berapa tu? 255 convert kepada binary dapat berapa? So sebenarnya dia dapat 1111111 dot. Ni 255 pun sama 1111 dot.
Yang sama, convert kepada binary. Ni base 10 eh. Ni kan, ini decimal base 10. So kita convert kepada binary. 1, 1, 1, 1. Eh, sorry. 1, 1. Dot 0. Kalau kita kira ni berapa ni? 8 campur 8 campur 8. So berapa kita dapat? 24. 24. So that's why nak mudahkan sebenarnya. So itu yang orang kadang-kadang letak cider notation. Dia slash 24. Okay. So daripada sini, kita sebenarnya boleh dapat dia punya network addresses. Daripada kita punya host address ni. So, kita kena convert ni kepada binary. So boleh tolong convert tak 192 ke binary dapat berapa? Alah, kita terus pakai calculator je lah senang. Apa susah ada calculator kan? Decimal ke binary. So contoh, apa nama ni 192. Oh, dia berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 eh. So ni 8. 1, 1. So 1, 2. 1, 1. Awak kelas sekejap awak. So, kalau ada soalan boleh tanya saya eh. Okay, so this 1, 1, 9, 2. Base 10 ni kita tukar jadi ni. So 1, 6, 8 berapa kalau kita tukar kepada ni? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita ambil 8 je lah eh. So 1, 0, 1, 0, 1. Okay, so 1 tukar kepada Mary of course lah. So 9 berapa? Siapa boleh tolong? Iwan, berapa? 1, 0, 0, 1 kan? Ha. So, kena tahu kan? Ah, okay, masih. So, IPv4, dia adalah 32 bit. Okay, so, kalau kita convert the whole ni, memang kita dapat. So, 8 darab 4 apa? 1, 2, 3, 4 kan? 8 darab 4, kita dapat 32 bit. Nampak tak? Ni sebenarnya yang komputer baca, yang kita untuk human readable ni memang di dalam bentuk decimal, tapi sebenarnya komputer sebenarnya memang dalam binary. Dan dia ni lah, dia ada dot lah, maksudnya dia di separated by dot. Okay, so macam mana kita nak dapatkan dia punya host address? So kita ambil kita punya subnet mask ni dalam bentuk binary ni. Sebenarnya ni yang komputer buat sebenarnya tau, dia buat manual. Kita komputer buatkan untuk kita kan, tapi kalau sebenarnya kalau kita nak buat secara manual macam ni lah. Betul. Okay. So ni kita punya IPv4 address tu. So this is the subnet mask. So apa sebenarnya komputer buat? Dia buat AND operation. Pernah dengar AND? Apa kan kita dah pernah belajar logic gate ke? Hello? Ada di sini tahu logic gate tak? Ada belajar digital elektronik? Tak ada. Tak tahu lah. Dia buat AND. AND operation ni maksudnya kalau satu-satu kita akan dapat dia macam ni tau. AND operation dia adalah contoh eh, kita ada 0, 0. Di sini ada input A, B. So dia punya output dia apa Y. Kalau kosong-kosong kita akan dapat kosong. Kosong-satu, kosong. 10011 dapat 1 ah. So this is AND. This is AND operation. So sebenarnya ya dekat Mac modern belajar kot benda ni. Ni logic logic. Ingat SPM, SPM dulu. Mac modern tak belajar? Belajar kan? Lupa. Okay, anyhow. So kita buat AND operation. Satu-satu kita dapat apa? Siapa tahu? Satu-satu dah berapa? Dapat satu saja.
satu, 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 kosong, satu, kosong, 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 dot, satu, kosong, satu, kosong, satu, kosong, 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 dot, kosong, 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 kosong. Okay, so kalau kita convert balik ni kepada kita convert balik kepada decimal base 10 berapa dapat ni? So this is network address tau. This is network address. So network address saya maksudnya ni sebenarnya kalau kita convert kita dapat 192 dot this is 168 dot this is 1 dot ni kosong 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 kosong. So this is my network address slash 24. Nampak? So kalau kita tengok compare kat sini kalau network address ni benda ni akan fix tau. Network address hanya akan ada satu network address. So kalau kita tengok kat sini 192.168 apa je yang berubah? Nombor belakang ni kan, betul tak? Okay. So dekat situ menunjukkan nombor belakang ni yang dia akan assign kepada host. So daripada dot 1 sampai dot 254 tu adalah untuk host. So mungkin dalam network tu, so this is network. Network, so mungkin untuk untuk PC nombor 1 kita akan bagi 192.168.1.1. So ni mungkin PC nombor 1. So bila ada host lagi connect kat network, mungkin kita akan bagi pula 192.168.1.2. Sampai 254. Boleh tak? Ada soalan? Tak ada, sir. So itulah, so daripada 1 sampai 254 tu kita bagi kepada host. So untuk the first bit maksudnya yang dot kosong ni adalah untuk network. Okay. Dan the last one is broadcast. Sampai 255 ni. 255 ni maksudnya dia semua satu je kan. Benda tu kita juga reserve. This is what we call as broadcast. So benda tu kita tak boleh nak bagi dekat host. So yang antara tengah tu kita boleh bagi dekat host. Okay. So nanti kita akan explain lagi lah later on. Okay. So itu yang kita akan belajar hari ni. Dan juga yang penting kita akan buat subnetting. So maksudnya ISP selalunya, contoh kalau kita subscribe contohnya macam network kita ada satu network network address yang besar. Kita ada contoh network dia bagi macam ni 192.168.1.0/24. Macam mana kita nak pecahkan lagi network ni kepada subnet? Maksudnya kita pecahkan dia kepada lagi mungkin kepada several network yang /26/28 contoh. So kita akan pecahkan lagi. So ada anak-anak network lagi dalam network tu. Okay. So kita akan buat subnet. Okay. So introduction dia, address is key function of the network layer dekat TCP/IP layer tu. So dia mesti unik Okay. Dalam network tu dia mesti unik. Kalau tak nanti host tu dia akan conflict with each other. Okay. Dan untuk IPv4 kita ada global addressing. So sebenarnya in theory IPv4 sebenarnya unik dekat internet, dekat internet tak boleh ada orang ada IP address yang sama dengan kita. Okay, itulah cara internet works. Okay, so contoh macam kat rumah saya, kalau saya nak tengok my public IP address, so this is my ni IPvC pula. IPvC tak masuk dalam scope tapi ni IPvC yang lagi panjang. IPv4. So this is my IPv4 175.143.188.252. So currently dalam internet, the global internet dekat US, dekat apa semua satu dunia ni yang ada IP yang dia assign IP address 175 ni hanya kat saya je. Itulah cara internet work. Okay. Tetapi since IPv4 ni sangat limited sebenarnya, semua host dalam saya punya rumah ni, dalam saya punya unified connection ni, dia akan share IP address tu. Dia menggunakan private IP. So nanti kita akan belajar juga. Okay.
Anyhow, inilah global my my apa ni global IP address, my public IP address. Orang lain dia ni dalam satu internet satu dunia ni. Sekarang ni as of now saya yang ada pegang IP address ni, okay? Okay. So the structure is the IP address I use in the data network as binary pattern. So sebenarnya dalam komputer memang dia proses dalam binary lah. Komputer is digital devices. So dia dalam bentuk binary. But in order for human to easily read the IP address, so kita akan tukarkan dalam bentuk decimal. Okay. Tapi of course, bila komputer nak buat balik, dia akan convertkan kepada base 2. So, cara dia, dia ada 32 bit. So, 32 bit dia akan pecahkan kepada 4. 4 dotted lah. So, maksudnya 8, 8, 8, 8. Dia akan pecahkan kepada 8, 4, 8 group. Okay. Dia akan pecahkan kepada 4 byte lah. Okay. 8, 8, 8, 8. Okay. Right. So, this is for IPv4. So macam mana kita nak convert? So buat balik kepada kamu, recap balik macam mana Mac modern kamu. So kamu kena buat apa ni lah, kalau nak buat manual tu kamu kena bahagi dua, apa, bahagi base 2 tu lah. So kamu akan dapat dia punya daripada decimal kepada binary. Okay. Okay, simple one. So macam mana kita nak convert binary value to decimal? Ni buat apa ni? Kita test sikit. Kita try convert, kita turun ambil ke bawah ni je lah eh. So pasal kita tak akan recap balik kelas kelas apa ni, math modern kamu. Kamu dah ambil kat sekolah dah sebenarnya. Tapi kita akan okay, ni berapa ni? So kita convert kepada decimal. Siapa boleh? Jom sama-sama. Berapa ni? 1101. So kita nak convert ke decimal ni macam mana? So ni adalah 1. Betul. Ini adalah 2. Ni 4. Ni 8. Ni 16. Ini 3, 32. Ni 64. Ni 128. Okay. So kita ada 1, 2, 1 ni. 1. Ni ni, so 128 campur dengan 64, berapa tu? Itu eh. 128 campur dengan 64. Oh. 128 campur 64 campur dengan 32. Okay, so ni kosong tak tambah lah 16. So 8, 1, so tambah 8. Kosong tak tambah 4, tambah 2. Oh, 2, 3, 3. Okay, so for the first byte ni, 2, 3, 3. Dot. Okay, ni berapa pula? Jom, ni berapa ni? 27. 27 eh? Maksudnya 1 campur 2, 3. 3 campur 8. Kita dapat? 25. Ya, ni satu, ya, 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 value ni, ni satu, ni value dua, ni value empat, lapan, 16. So 16 campur 8, campur 2, campur 1. Ha, buat apa tu? Ada 27 kan? 27 kan? Ah, 27 je. Ah, 27. Tambah 2, tambah 1. 27. Jangan risau eh, kamu punya exam nanti. Since online kamu boleh je pakai calculator, no problem. Okay. 47. Okay, bagus. Terima kasih tadi. So ni berapa? Eh, simple eh. Ha, berapa? 64 sah. 64. 64. 64. Ni 128 eh. Eh, kosong. Ni 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, ni 128 kan? Ha, so ni 128 lah. CC4 kalau yang ni 1, ni kosong. Ha. Okay, ni 128 eh. Okay, yang ni? Berapa ni? Tambah ni 1, 2, 4, 8, 16, 32,
64, 128. Berapa tu? 128. 168. 164 eh? 3, 128. Campur. 32. Campur. 4. 168. 164. 164. Inilah. Ini kita convert daripada binary kepada decimal. Ni yang kita tengok kat sini tu, decimal. Okay. Okay, so ni boleh baca anyhow saya dah terangkan tadi, macam nak convert tadi. So contoh dari okay, sebelum tu macam mana nak convert ni, ada ada masalah tak? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada sir. Tak ada. So eh, kalau kamu course CS 255, maksudnya course student networking kan, kamu sekarang ni student IT atau computer science kan, tapi kalau kamu ambil khusus student network eh, buah jabatan saya kan, IP address ni sebenarnya kita tengok dia kedua cara dia kalau ajar kelas ITT apa ni, kamu ambil 400, tapi kalau ambil ITT 459, memang wajib student tengok IP tu dah boleh convert kepada binary. Ha, macam tu lah. Pasal benda ni memang wajib lah. Wajibnya benda ni adalah benda paling asas. Dia boleh convert tu cepat. Okay. Right. So, okay, jom kita convert daripada decimal kepada binary. Okay. So, ni terbalik je lah daripada tadi. Okay. So, kalau kita convert, itu kita ambil yang paling bawah ni eh. So, okay, 192 kita nak convert kepada binary je ni. Boleh kan buat 192, kita bahagikan dengan base 2 tu. Tapi leceh lah, kita calculator. Okay, so 192. Okay, so ni dia punya binary number. Dan 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, dia mesti 8 bit tau. Okay, so kat sini dia... satu, kosong, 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 measure 8. Okay, dot 143 1000 1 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
Kalau tengok 25 ni terus ingat eh dia semua sebenarnya satu. Satu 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 satu. Oh, satu satu. Satu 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 satu. Ini dalam bentuk binary. Okey, ni kalau kita convert lah. Boleh eh? Boleh sir. Okay. Okay, so sekarang ni tadi kita dah belajar macam mana kita nak convertkan daripada decimal ke binary, binary kepada decimals. So sekarang ni kita akan classify. So dalam IPv4 addresses, masa saya cakap dia ada tiga type of addresses. So first, dia ada network addresses. So sebenarnya nak dapatkan network addresses ni daripada host. Okay, sebelum tu saya terangkan dulu. Network addresses is the one, the address we use to refer the network. So, network addresses ni kita tak assign kepada host. Maksudnya kita tak assign kepada laptop, printer, apa-apa yang connect dengan network. Kita tak assign ke machine tapi kita assign kepada network. Okay. And we have broadcast network. So, this is a reserved address. So, a special address used to send data to all hosts in the network. So, maksudnya bila dia check dia punya broadcast last kali tu ni maksudnya, oh okay. Ni tujuan dia nak send ke semua host dalam network. And we have host address. So host address ni is the one that we assign to the host lah. Maksudnya machine yang connect dengan network tu. Laptop, your printer, your smartphone. Okay. So ini yang kita assign kepada device yang connect ke network tu. Dan untuk dapatkan network address ni, kita boleh dapatkan daripada host address. Host address, kita macam tadi saya tunjukkan, kita buat end operation dengan subnet mask, kita akan dapat network address. Okay. So this is the three types. Kalau network address contoh
Ini tadi eh. So contoh kat sini ni ada network ocean and this host ocean. So dekat network ocean tu ni lah untuk network. Dan the last one kat sini ni yang ada, akan boleh kita jadikan 001, 002, 003 pasal kita nak assign kepada devices dekat network. Dan kalau broadcast maksudnya last kali ni dekat dekat ni dia akan jadi 1111, 255 semua. So this is broadcast. Okay. Right. So kena tahu eh, dalam IP address bila kita kira tak dalam 32 bit dia ada some portion contoh eh macam tadi eh 32 bit tadi macam ni. So kalau contoh dia adalah slash 16 ataupun subnet mask dia adalah 255 ataupun contohnya 255 255.0.0 16 eh. So maksudnya kalau kita tengok eh 11111 tu eh kalau kita 16 maksudnya kat sini 11111111.11111.0000 kan. Okay. So yang mana host address ni yang kena dengan apa ni dengan 11 ni. So this is network portion. And this one yang kosong-kosong ni is host portion. Okay. Ya, ada soalan tak? Okay. Boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. Oh, this is not test. Okay, kalau kita tengok dari sini, apa dia punya subnet mask ni? Untuk this type of address, apa yang subnet mask untuk semua ni? So dia teka. Apa subnet mask dia? Kat sini dia ada network portion, ni dia punya host portion. So maksudnya 3 byte tu adalah network portion, 1 byte tu, 8 bit tu adalah dia punya host portion. So apa subnet mask dia? Kalau kita tengok ni kita tahu dia punya subnet mask apa. Apa subnet mask? Harus saya boleh teka. So subnet mask dia adalah since kita boleh dekat sini network portion, dekat sini host portion. So of course dia punya subnet mask adalah one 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 dot one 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 dot one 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 dot one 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 dot zero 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 zero. Pasal ni kan host kan? So sebenarnya ni adalah 255.255.255.0. So itulah ni subnet mask dia. Okay, that's 24. Boleh? Boleh eh? Boleh je. Ada pun nak tanya? Yang satu-satu apa semua tu ambil kat mana? Ambil kat mana? Yang nak tengok subnet mask tu dalam ni. Kan tadi saya cakap kat sini network portion, dekat ni host portion kan. Dekat network portion kan kalau dari sini kita derive mana yang kena dengan yang mana yang kena dengan satu-satu kan. Kalau dekat sini host portion dia, so of course contoh kat dekat sini host portion, so of course dekat sini semua kosong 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 kan. So since this is a network portion, so of course kat sini semua satu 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 satu. So daripada sini yang kita dapat 255 255 255 0. Kan? Satu satu satu, satu ni kita convert jadi 255 kan? Boleh tak? Boleh kot. Dia kena study oleh slide ni. Okay. Subnet mask ni dia menentukan which one, which bit tu network, which one is host. Host, bila subnet mask tu dia adalah 000 ni. Okay. Okay, so dalam IPv4 tadi type of addresses dan dia ada juga type of communication.
Okay, daripada address tu juga dia menentukan the communication. So the first one kita ada unicast type of communication. Unicast maksudnya one on one, host to another host, from one source to one destination. The process of sending a packet from one host to an individual host. Okay, unicast communication is used for normal host to host communication. So unicast dia boleh jadi any IP address. So host address ni kita gunakan untuk unicast punya communication. Dan kita ada broadcast. So kalau untuk broadcast punya communication ni maksudnya the process of sending a packet from one host to all hosts. So contoh kalau kita nak hantar packet ni ke semua network dalam kita punya host dalam semua network kita, so kita akan gunakan broadcast punya address sebagai dia punya destination. Okay. And we also have multicast. Okay, multicast ni dia adalah sub reserve. So sebenarnya multicast dia dalam dia start semua multicast punya IP dia akan start dengan 224. So ni reserve lah. So this is for multicast. Okay. So the process of sending a packet from one host to a selected group of hosts. So semua kita nak hantar ke banyak orang juga, tetapi the selected group of hosts. So it reduce the traffic by allowing host to send a single packet to a selected host. Kalau macam broadcast, kita hantar semua akan dapat. Kisahlah dia apa, dia akan dapat. Tapi kalau dalam multicast, contoh kalau dua PC ni dalam satu group, multicast group, so dua ni dia akan dapat. Okay, so itulah multicast. Okay, so untuk IP address, we have some classification. So identify the address range reserved to this special purpose in the IPv4 protocol. So untuk host address, so daripada 00 ke 223 ni, okay. Ni adalah boleh kita guna untuk host address. Dan multicast nampak dia akan start dengan 224. So this is multicast, ni range dia. So experimental ni sebenarnya dia reserve. So benda ni orang tak pakai sebenarnya untuk reserve, tapi entah tapi ni mahu orang pakai. So this is a reserve one. Okay. Dan macam saya terangkan tadi, IPv4 dia ada public address dan private address. Ha, so kena tahu public dengan private. Private ni kita selalunya kita akan gunakan dalam our local area network. Pasal macam ni tau. Public address adalah public, maksudnya dekat global network IPv4 tu, dia tak boleh nak ada IP address yang sama. So kalau contoh kita ada 32 bit kan, IPv4 dia 32 bit kan. So kalau kita buat calculation 2 to the power of 2, macam mana nak buat exponential? So 2 to the power of square root. Macam mana nak buat dia? Oh, this one, sorry. This one kot. 2 to the power of 32 bit kan? Ini address yang available kalau kita nak ni. So, kita ada 4 bilion saja. Okay, saya nak jujur tanya kamu kan. Kamu rasa dalam internet kita ni, kan? Dengan global, rasa ada tak 4 bilion device? Nak tanya. Apa pendapat kamu? Sebenarnya cukup tak? Kena tahu seorang sekarang ni mungkin ada 2-3 telefon. Dia ada telefon, dia ada komputer. Ha. So macam mana? Hello? Anyone? Tak cukup. Tak cukup. Pasal sebenarnya device dia dah berbilion-bilion. So tak cukup So kita sebenarnya IPv4 itulah. Kita ada kekurangan IPv4. Kita tak boleh nak assign semua orang dekat internet IPv4. Tapi untuk communicate memang perlu. So that's why kita ada public. So public addresses ni, so contoh macam so kita akan share public address. So contoh dekat rumah saya, macam saya tunjuk tadi, ISP akan assign saya 17, so this is public IP 175.143.188.252. Tetapi dalam LAN saya, kan dalam rumah saya ni, so contoh saya buat diagram sikit So macam mana So konsep dia dekat rumah saya kan, saya ada wireless router kan, wifi, saya pakai wifi kat rumah saya. So saya ada laptop, saya juga ada smartphone. Lepas tu saya ada apa lagi
Ha, ni lah so far saya ada laptop dengan telefon, smartphone. Buat rumah saya pun ada laptop, dia ada phone dan dia ada desktop. Dan apa lagi, kadang-kadang jirat apa, kadang-kadang saya punya parent datang rumah saya, so dia pun ada smartphone, semua eh. So ni semua dalam satu LAN saya. Kan? Dalam satu DSS, Wi-Fi tu kan. So, semua IP address dalam ni, dia tak akan bagi public, saya tak akan assign dia, apa ni tau, router ni tak akan assign public. So, dia akan assign private. Dia akan assign private. So, selalunya dia akan bagi 192, address 168.0.0 punya network lah. So, /24 macam tu. Eh? So, tetapi, untuk dia pergi ke internet, so router ni dia akan buat net. Namanya network address translation. So dekat network, so anggapnya internet, so saya gunakan ISP service nak sampai internet. So this is the global internet. So kat sini adalah Google, ada Microsoft, ada apa lagi? .gov, macam-macam lah semua yang ada 4 bilion IP address tadi tu. So dia akan convert lah. So sebenarnya dekat sini, internet nampak dekat sini, semua ni dia akan sharing yang tadi tu. 175 apa tadi? 175.143.188.252. So ini saya share. Saya share apa ni? Semua device dekat dalam rumah saya ni, dia akan share satu public IP je. So dia akan buat message ni. Macam inilah kita nak save IP address. Faham tak? So kalau contoh Microsoft dia nak access, contoh saya nak download Microsoft punya download. So sebenarnya dia tak akan destination dia IP address ni. Destination ada IP address ni, so router tu akan translate ke sini. So that's why kalau kamu tengok dekat saya punya LAN ni, nampak tak? IP address dia adalah 192.168.1.9. Okay. Tetapi ini adalah my private IP. So nanti dia pergi ke internet, maknanya dia akan translate kepada 15.175.143.188.252. IP ni sebenarnya pun saya pinjam dengan TMNet. Telekom lah, saya guna Unify. Boleh ada faham? Ada soalan tak? Boleh faham tak? Hello, smoky ke? Tak ada, sir. Okay. So, untuk private IP, dia ada tiga range. Maksudnya dia ada reserve kan untuk tiga untuk semua orang boleh pakai. Eh, so, orang boleh pakai berulang-ulang. Maksudnya dalam dia punya own LAN. Okay. So, dia ada yang paling famous selalunya 192.168.1.0. Ataupun dia boleh bagi 10.0.0.0 ataupun kita boleh guna 172.16.0.0.0. Okay, so this is network, so still kita kena pecahkan. So kita kena buat subnetting nanti untuk kita gunakan IP address ni. Okay. The vast majority of addresses in the IPv4 unicast host are public address. These address are designed to be used in the host that are publicly accessible from the internet. But for private, I use in your private, in our land. Okay, kat rumah kita tu. Okay. Tapi still kita nak access internet, nanti komputer tu dia akan buat network translation. Okay. Host do not require access to internet. So okay, kat sini ni adalah dia punya address block. So untuk 10.0.0.0, okay, so inilah dia punya range. So sebenarnya network address dia 10.0.0.0.8. So maksudnya, kalau kamu faham kat sini, dia punya subnet mask adalah semua depan ni satu, belakang ni semua kosong. So maksudnya ini kita tak boleh ubah, so 5.10. So yang kita boleh ubah untuk host, kita buat subnetting the whole thing. So kita ada berapa tu? 32 tolak 8 berapa? 32 tolak 8. So kita ada 24 bit nak buat untuk kita sign kepada host. So kalau kita 2 kuasa 24, kita ada 16 juta kita boleh assign, 16 juta host. Ha, cukup tak? Kalau tu cukup tak untuk kita punya private?
kok eh. Pasal nanti kita boleh convert kepada public kalau kita nak access kepada internet. So untuk kita punya LAN 16 juta devices saya rasa lebih daripada cukup. Okay? Boleh tak tu? Hello? Boleh sir. So ada yang block lagi kecil, kita boleh guna 172.168 punya rate, 172.16 punya range. So dia 12, so sebenarnya berapa yang kita boleh gunakan tu. So kalau 12, so maksudnya 172 ni memang boleh tukar sampai 16 ni, ni boleh tukar. Yang the rest tu boleh tukar. So maksudnya 32 tolak dengan 12, so kita boleh 20. So 2 to the power of 20. Kita ada 1 million kita boleh assign pada host. Dan ini yang paling simple lah. So this one yang selalu orang guna. 192.168.0.0 punya range. So kita ada 16. Untuk so maksudnya kalau 16, depan ni network portion. So ni kita tak boleh ubah. Yang kita boleh buat subnetting atau assign kepada host adalah the rest of 2 bytes ni. So kita ada 32 tolak 16. Ada 16. So 2 to the power of 16. So kita boleh assign 65,000 host. Okay. Selalunya 192 ni orang akan guna dekat dekat home punya LAN kan. Rasa kamu ada tak 65,000 devices connect dengan kamu punya router wifi kat rumah tu? Rasa ada tak? Cukup tak? Lebih boleh cukup eh. Okay. Okay. Okay, describe the purpose of server special addressing. So, kita juga ada what we call as link local. So, link local ni maksudnya dia just nak buat macam point to point communication. Okay, within local LAN. So, untuk just just contoh nak buat kita peer to peer punya connection sekejap je. Okay, so ni lah 169.1254. So kalau macam saya nak buat direct connection laptop ke laptop tanpa ada router semua, sebenarnya dia akan boleh guna, dia, sebenarnya komputer dia boleh generate dia own link local. Okay, tapi untuk buat satu LAN, orang tak guna link local, okay. Okay, so define, so kat sini kita ada address class. So class dululah ni, dulu adalah class full, kita ada class A, class B, class C, class D, class E. Okay, ni untuk public addresses lah. So kita ada class A, class B, class C. Okay, boleh tahu benda ni. So kat sini daripada class ni menentukan kalau class A dia punya subnet mask adalah 255.0.0. So maksudnya depan ni adalah host network dan belakang ni adalah host, depan network portion, belakang adalah host portion. So depan ni tak boleh ubah, belakang ni boleh ubah. Maksudnya kita boleh buat subnetting ataupun kita boleh assign kepada host. Okay. So kalau kelas B 255.0.0, kelas C 255.255.0. Okay. Okay, so assigning addresses. So kita rehat dulu dalam 5 minit boleh? Kita mudah overload ke? Kita rehat dulu 5 minit boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Semua ready ke? Salam. Okay. Yeah. Yes, sir. Okay. So, macam mana kita nak, apakah implikasi, if the implication, if choosing private and public address. Macam saya cakap tadi lah. So, untuk LAN tu, selalunya kita akan guna private. Dan bila kita nak pergi ke internet, kita akan gunakan public IP. Dan kalau untuk web server pula, di mana satu dunia nak access kita punya website, of course, kita kena pakai public IP. Okay? So, important part of planning IPv4 addressing scheme is deciding when private address are to be used and where are to be applied. Okay, macam saya cakap tadi. Benda ni saya dah explain dengan tadi. Untuk devices dalam our local area network, kita akan gunakan private. Tetapi kalau kita nak access kepada internet, kita kena buat translation tadi. Network address translation ke public IP. Tetapi kalau contoh kita nak host a website, kita ada web server. So of course server orang luar, internet pun kena access kita punya web server. So kita kena pakai public IP, okay, instead of private IP. So IP address can be assigned either statically or dynamically. So kalau static yang kamu buat dalam case study 2 tu, kamu configure satu-satu host tu kan, itu static. Dan kita juga ada cara dynamic di mana kita menggunakan DHCP protocol, dynamic host configuration protocol, di mana dia akan automatically assign lah, tapi based on the network address dan subnet mask, okay. Dan dia apa yang dia akan configure adalah host IP address, subnet mask dan dia punya default gateway, okay. So dia ada kekurangan, dia ada advantages and disadvantages. Advantages dia, kalau kita ada host yang besar, okay. So so ini untuk apa ni lah, untuk static IP. So bila kita nak guna static IP adalah bila kita nak address benda yang fix. Macam printer, server, okay. But for the keburukan ni kita menggunakan static adalah dia adalah time consuming, pasal kita kena masukkan IP address tu satu-satu. Itu untuk static lah, okay. So static ni kita gunakan untuk server dan printer, pasal printer dengan server kita takkan bertukar IP tu, pasal printer tu itu juga kita akan guna kan, server pun itu juga. So di situ di mana kita gunakan static IP, okay. Okay, so assigning address, so address for server and peripheral, kita akan gunakan static IP, IPv4, dan kalau untuk host accessible to internet, kita akan gunakan public IP lah, okay. Okay, so address for intermediary devices macam router, okay, it is also concentration point of network traffic. Almost all traffic within or between network pass through some form of intermediary devices, okay. So inilah kita nak assignkan dia IP address. So server kita ada sekian subnet. Nampak tak? Kita pecahkan lagi. IP address tu kita akan pecahkan. So ini untuk PC, untuk host. Okay. Okay. Assigning addresses. So IPv4 dan IPv6 addresses dekat internet, dia been overseas by what we call as registrar. Okay. So dekat Asia Pacific, Malaysia sebenarnya termasuk dalam region Asia Pacific, sebenarnya kita di bawah APNIC. Okay, so contoh kalau kamu bekerja dengan company nanti, so company contoh, kita nak buat network baru, kita perlukan public address. So public address tu kita tak boleh nak suruh sekati buat so kita kena tanya dengan APNIC, kita kena minta APNIC, kami nak buat network, so kami nak minta IPv4 dan IPv6 addresses. Dan nanti APNIC akan bagi IP tu, dia akan assign kepada kita, okay. And network portion of the host address and role of subnet mask. So benda ni saya dah tunjuk dah tadi. Macam mana daripada host portion ni kita boleh dapatkan network portion. Maksudnya kita buat end operation tadi. Kita gunakan end. So kita bersubnet mask tu macam ni, dia buat end. So kita akan dapat dia punya network addresses daripada host address. Okay, saya dah tunjuk tadi. So contoh kita ambil lah ni example ni tadi kan. 172.16.4.1. So kalau kita buat ending, so kita akan dapat
Dia punya network address apa? 172.16.4.0. Okay. Jadi sama, dia buat end operation. Ha, tapi tengah, so ni subnet pula dia adalah 255.25.00. So of course kat sini network portion, dia kat sini host portion. Okay. Okay, so ni yang important saya nak tunjukkan kamu macam mana kita nak buat subnetting. Pasal benda ni memang akan digunakan untuk case study 3 yang akan buat. So subnetting ni is allow creating a multiple logical network from a single address block. Since we use router to connect to this network together, each interface on router must have unique ID. Okay. So macam mana? Okay. Sini kita nak buat subnet, tapi saya akan tunjuk. So please pay attention. Apa saya nak tunjuk ni. Semua ready tak kita nak buat subnetting ni? Hello? Ready, sir. Yeah, so kita tengok. Ni kena fokus ni. Okey, contoh kamu kamu ada satu IP network address yang besar, so kamu dapat 192.168.5.0/24. Okey, so kalau /24 subnet mask dia berapa? Ni network eh. Network address, so subnet mask. Kamu dapat berapa? Kalau 24 berapa? Anyone? Hello? Satu tu. Ha, betul. 255.255.255.0 kan? 24. 1111111 kan? Okay. So, kamu ada requirement. Boss kamu cakap. Okay, kita nak daripada network ni kita nak pecahkan dia kepada 5 network. Okay, so satu, kita nak buat satu network untuk server. So requirement dia, kita nak ada berapa device untuk server ni? Kita nak ada 64. Okay, so kita nak ada network untuk apa? Ini untuk server, dia nak ada 64 host. Sorry, kita nak ada, ha, yalah, 64 host, tak apa, kita ambil 62 host. Okay. Okay, so next untuk printer pula. Banyak sangat untuk printer. Untuk HR, department HR punya network. So kita nak ada 30 host. Dan untuk accounting pula, account. So kita nak ada 30 host. Dan untuk apa lagi, accounting, untuk sales, so kita nak 30 host. So kita apa lagi nak? Untuk printer lah, untuk benda-benda printing ni. So kita nak ada 6 host. So kita ada 6 printer contoh. Okay. So requirement ni dapat daripada boss. Macam mana kita nak pecahkan dia untuk assignkan IP address, network address kepada semua network ni. Okay. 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 So kita tengok sini dulu. So kita kat sini kalau 2525, so this is our network portion and this is the host portion. So yang kita boleh pecahkan hanya yang belakang ni. Yang depan ni fix lah pasal ni network portion ikut subnet mask ni, betul tak? Okay, so kita boleh pecahkan ni. So kat sini kita ada 24. So kalau untuk network address, so kalau 32 tolak 24 kita ada berapa? Anyone? Hello? Apa?
8 bit. So 8 bit kita boleh gunakan untuk buat submatting. So kalau kita buat 2 to the power of 8, kita ada berapa kita boleh assign kepada semua benda ni? Oh, to the power of 8. Record kan ni. Kita ada 256. Kalau kita tambah semua ni ikut requirement boss kita ni, so 62 plus 30. Oh, so dia nak sebenarnya nak gunakan 158 address saja. Okay, so kalau kita anggapkan so daripada sini kita kena tahu daripada 8 bit ni berapa banyak kita pakai. So dekat sini, okay, so server dia nak ada 62 host. Okay, so berapa banyak bit kita nak bagi, kita kena apa ni, kita buat dulu yang besar. Kita kalau nak buat subnetting tu, kita mulakan dengan network yang perlukan banyak host dulu kepada yang paling sikit nak guna host. So kat sini yang paling banyak dia nak dekat dia punya data center lah, dekat server punya network. Okay, so dekat sini kalau 62, so berapa banyak bit kita nak pakai. Kalau kita buat 2 to the power of 4, cukup tak? So 2 pucuk kuasa 4 apa? Cukup tak 62? Nak tanya, cukup tak? Hello? Cukup tak? Tak cukup. Tak cukup. Okay, so kita try. Cuba kita tambah lagi. So kita borrow 5. So nak 2 to the power of 5 dapat apa? Dua. Cukup tak? Tak cukup. Oh, so kita try 6 pula. Kita nak borrow 6. Cukup 64. 64. Yes. Bagus. Okay. Kita dapat 64. Okay. So for this one, kita akan gunakan 6 bit. Sedikit. Okay. Good. So ni 30, kita nak gunakan apa ni? 2 to the power of 5 cukup? Cukup. 32. So kita boleh gunakan 32. Okay. So sini pun okay. So ni kita gunakan 5 bit. Ni pun 5 bit. So 6, kita nak guna berapa ni? 2 to the power of 2 tak boleh kan? Dia 4. So 2 to the power of 3. Tak ada berapa? 8 kan? Kita pakai 3 bit. So, dia punya conclusion dia kat sini pakai 6 bit. Kita akan assign dia 6 bit. So kat sini kita akan assign dia 5 bit. Ni 5 bit. 5 bit. Sini 3 bit. Okay, so kat sini kita ada 8 bit. Okay, kita zoom out sikit. Pergi ke sini. Kita ambil subnet mask yang besar ni. 192.168.5.0. Okay, so kalau begini 255.255.255.0. Kita convert dia. So ni convert kita dapat apa? 192.11.0.0.0.0.0.0. Ini convert kepada decimal. Kita nak buat something, kena convert. 168 apa apa? One zero, one zero, one. What five? So zero, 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 one, zero, one. Ini five kan? Dot zero, zero, zero. Zero, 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 zero. So this is for network. So untuk subnet,
Sorry, 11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 
So kat sini, this is the network quotient. Kan, pasal kat sini semua satu, kat sini semua zero. So this is network quotient. So this is the host quotient. So ini kita tak boleh nak sentuh. So this one semua tak boleh sentuh, kita boleh sentuh yang ini sahaja belakang ni. Okay. Boleh? Setakat tu boleh dapat tak? Setakat tu network portion, host portion. This one is subnet mask daripada 255 ni dapat satu-satu ni. Kita tukar kepada binary. Boleh tak? Dapat tak? Ada sesiapa yang blur lagi tak? Network portion, host portion. Boleh? Hello? Hello? Ni saya convert ni. 192 convert ke sini. 255 convert ke sini. Dalam bentuk ni 192.168.5.0. So ni 255.255.255.0. Ha. Boleh? Boleh, sir. Okay. So since ni network portion, so kita ni tak boleh ubah. Tak boleh buat subnetting. So kita boleh ubah kat depan. So berbalik kepada yang tadi, yang kiri tadi. So untuk the first server network ni, kita nak borrow 6 bit daripada 8 tadi kan, yang 0000 ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kita nak pakai 6 bit. So kita nak pakai 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita nak pakai 6 bit. So dekat sini. Benda ni sama eh. Saya buat benda sama. Ni apa? Pasal kita boleh ubah kan. So kita buat ni lah. Sebenarnya ni lah. Apa ni? Sebenarnya kalau full dia satu-satu lah. Ni maksudnya apa ni? Sama. Dia sama macam atas ni. So yang penting kat sini. 0000 0000. So kita nak pinjam 6 tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kat sini kita bagi padan. 6. Kita nak pakai 6 bit kan. Okay. Okay, so dekat untuk server pertama tu, so kita bagilah dia. So kita bagi dia 00. Okay, so kat sini. So dekat sini sama kita pecahkan. So dekat sini adalah dia punya. Ini untuk ni, this is the network ocean. So ini this is the network ocean. And this is now the host portion. Host portion. Okay. So untuk the first one. So daripada sini. Untuk server tu. Kita boleh dapat. So this is for server network. So untuk dia punya network address adalah. Ambil balik yang depan ni semua. 192. 192. Oh. 192.168.5.0. Okay, so dia 0.0. Okay, so sekarang ni dia punya adalah untuk server slash berapa? Dia dah slash berapa tu? Ni tambah ni, dia dah jadi, so dia punya subnet mask sekarang ni. So sekarang ni dia punya, this is dia punya network portion. So sekarang ni dia punya subnet mask yang baru. So dia jadi 1111.1111.1111.1111.11 Yang ada lain ni kosong kan? Ni semua-semua kosong, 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 kosong. Pasal kita nak guna 6 bit ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 11. So 24/24 tambah 2, so kita dapat 24 campur 2 berapa? 26. So dekat sini 26. So subnet mask dia adalah subnet mask dah jadi. Okay. Sudah jadi 255 255 255 dot
Emas ni 128 campur 64 dapat apa? Itu 92. 192, itulah subnet mask dia. So network dia, ni untuk server yang network. Server. So dia akan dapat ni. So this is for server yang network. Network 192.168, so kita beli untuk apa ni lah. Kat sini tulis dah. Ini. So for server we got punya network address yang baru. 192.168.5.0.26 atau subnet mask 255.255.255.192. Okay. Okay, boleh. So kalau untuk dia punya first usable host, maksudnya first usable, kalau kita nak bagi kat server nombor satu, so kita boleh buat lah. Kita boleh bagi dia 192.168.5.1. So the next host 192.168.5.2. Ha, sampai. So the last usable maksudnya sekarang ni IP yang 1110000.1010100.0001 the last usable. So kat sini 00. Ha, ni semua jadi 111110. So ni berapa ni? Kalkulator. 2 campur 4 campur 8 campur 16 campur 32. So this is the last usable. 62. Last usable 192.168.5.62. Okay. Dan dia punya broadcast ni untuk server eh. So dia adalah 192.168.5.63. Dia semua kat sini satu. So ni settle untuk server. Okay. So next adalah untuk network HR. Okay. So tadi kita ambil daripada ni tadi. Kita ambil 1111. Okay, sorry. Kita ambil yang okay, kita ambil yang 1100.1010.1010.0001. Ambil yang tadi, the last usable tadi 01 kan tadi 01 kan ni. Kalau dah semua dah satu, so bila kita tambah lagi satu kat sini naik satu lah kan. So 01 000000. Okay. Ini sebenarnya 192.168.5. Kat sini berapa ni? 64. Okay. So untuk kita dapatkan HR punya network, so sekarang ni kita nak, tadi kita dah gunakan ni kan, sampai kat sini. So tadi ni adalah 64 apa ni, slash 26. So kita nak borrow 5 kan. Ni tadi nampak. Dia nak 5. 5 bit. Oh. Dia nak 1 2 3 4 5. So sekarang ni kita anjakkan dia. Anjakkan, so kita nak pakai 5 je. Okay. So untuk HR, kita buat HR sana. Untuk HR punya network, untuk network address dia sekarang ni dia dah jadi
192.168.64 lah. Okay, .64 tapi subnet mask dia jadi 1111.1111.1111.1111.111. Ah, so ni semua kosong. So ni berapa ni? Kita ada berapa banyak bit? Tadi slash 26, so 24 campur 3 dapat berapa? 27 eh, so slash 27. So dia punya network dia sekarang adalah untuk HR 192.168.5.64/27. Tadi nampak slash 26. So subnet mask dia adalah semua 11111 ni, so maksudnya 255 255. Okay, so 128 campur dengan 64 campur dengan 32 berapa? Oh, dengan 32. So kita ada .224. Ha, so ni untuk HR punya network. Ni subnet mask dia. First usable. Kita ambil sini, ni sama je. So dia akan jadi first usable 010.00001. Untuk last usable .010.11110. So ni dia punya. So first usable adalah 192.168. Usable ni maksudnya kita nak assign kepada host. Okay. Tadi 64 campur 1, so 65. Last usable. Okay, so ni berapa ni? 64 campur dengan 64 plus 2 plus 4 plus 8 plus 16. Ha, ni campur sini, ni convert kepada decimal semua. So the last usable is 192.168.5.94. Broadcast dia 192.168.5.95. Pasal nanti dia jadi 0101111 cuma. Okay. So ni samalah depan ni. Takkan saya nak tulis balik satu-satu tu kan. Okay, so untuk seterusnya, network seterusnya, untuk account pula, dia sama, dia nak pinjam 5 bit. So, depan ni samalah 1000.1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 0
1100.01001.01001.01001.01. Okay, dot. So dekat sini, okay. So tadi kalau semua kat sini satu, so untuk the next network, so dia jadi 0 1 1 0 0 0 0. So since kita nak pakai 5 bit lagi, so 1 2 3 4 5, so still kat sini, so kita tak anjak dia punya ni. So untuk the next network, so jadi berapa ni? Saya anjak, so ni adalah the next network dia. So ni adalah untuk tadi next, untuk account. Okay, so account sekarang ni, so dia dah anjak jadi satu. So kat sini 64 campur 32 dapat berapa? Okay, so dia punya network address adalah 192.168.5.
96. Nampak? Dapat 96. Steel slash 27. Okay. So submit mask dia, ambil 1111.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 
sama macam dekat apa ni tadi, HR tadi. So dia still subnet mask dia adalah mana itu, eh sorry, 255.255.255.224. Okay, untuk dia punya first usable ni tadi kat sini, so dia jadi 00001. Untuk last usable 11110, broadcast 11111. So dia adalah first usable dia adalah 96, so 192.168.5. So ni berapa ni? Sini adalah 011. So 97.97. Kalau kita convert ni semua daripada binary ke decimal, dia akan jadi 97. Okay, untuk last usable, last usable ni maksudnya the last one yang kita boleh assign dekat host. So dekat sini dia jadi, tambahlah semua ni, tambah tambah 4, tambah 8, tambah 16, 24, tambah 8, tambah 16, tambah 32, tambah 64. Ni dia punya last usable, 192.168.5.126. Broadcast dia 192.168.5.127. Okay pula. So seterusnya lah. So nanti kalau untuk network sales pula, dia dah sales tu kan, kan kat sini. So bila dia dah sales satu, so nanti dia akan kat sini 011. So nanti akan jadi untuk next network untuk sales pula. Ni sama je depan dia. So kat sini dia akan jadi 100000000. Boleh, ada soalan tak? Nanti kita hari Khamis ni kita buat lagi tutorial ni, boleh tak? Hello? Boleh, sir. So ke satu tadi, so untuk sales tadi, sales dah jadi 100 kan. So kat sini sales, so untuk network dia akan dapat sama macam depan juga, tukar 192.168.5. tapi sekarang ni network dia dah 1, so dapat 128/27 juga. Pasal kat sini 11111 untuk semua, sampai kat sini dia still 111. So kat sini 0000 subnet mask dia. So subnet mask dia still 255.255.255.224/27. Ini untuk sales. So untuk seterusnya, untuk printer pula tu, so kita nak pinjam berapa bit tadi? 3 bit kan? So daripada tadi tu, So 128 tadi, so kalau contoh kat sini first usable dia 100, so broadcast dia 11111, so dia akan jadi 101000000. Okay, so since kita nak ada 3 bit, so tambah 3, so kita anjakkan dah. So dia jadi 101000. So kita nak pakai 3 bit, so anjak dia jadi gini. Ha.
Okay, so sekarang ni network dia adalah untuk printer. Network. So dah akan jadi 192.168.5. Ni 128 campur apa tu? 128 campur dengan 32. 160. Yes. Slash berapa tu? Tu kat sini 11111.111111.111.111.111.111.000. So 24 campur 1 2 3 4 5. So berapa tu? 25, 26, 27, 28, 29 slash 29. So dia punya subnet mask adalah printer. So subnet mask adalah 255.255.128 + 64 + 32 + 16 + 8 258. Dapatlah. Okay. So benda sama je, nak buat first usable dia jadi 001, last usable 110, broadcast semua kat sini 111. Boleh tak? So nanti boleh study, benda ni recorded, video recorded. So nanti kena tengok banyak kali macam mana kita nak pecahkan dia. So daripada satu benda yang besar ni, kita pecahkan ni kepada 5 subnet. So sekarang ni kita dapat dah ni, nampak? Untuk server 192.168.5.0/24 ni subnet mask dia. Untuk HR 192.168.5.0/64/27 pula, bukan 26. So subnet mask dia 224. Ha, ni untuk account, untuk sales, dan ni untuk printer. Nampak? Kita daripada subnet besar tu kita pecah-pecah-pecah-pecahkan dia. Okay, boleh kan? Ada soalan? Hello? Hello? Tak ada.